AG. Ini abang pulang balik, dia adalah abang cik drama Eka Matra. Drama Eka Matra. Kawan aku. Sekarang dia pakai wig eh, apa dia? Abang letak apa makanan istimewa. Okey, ni ada. Ada siput Fafau. Salai. Yeah, I like the siput. You can have it. No, this is apa ni? Lalak. Lalak. Oh, this is one of the main kat sini yang orang suka lah. Yang orang suka siput dengan ikan. Sebab apa? Okay, Diva buat komen live ya. Pada abang ni. Jangan nak beropa. Okay, tembak recording. Diva terbalikkan kamera ni. Sebab aku nak tunjuk aku tengah makan siput punya apa lemak kan. Masak lemak. Berikan tepukan gembira. Diva bagi 10/10. Papa tepuk. Okay, I punya komen dia ada pedas berasa tapi tak menyengit. Tak menyengit lah. So maknanya it's just nice. Kalau kau jual anything yang pedas, aku akan makikan di Twitter. Contohnya, salah memang pedas. Salah memang kena pedas. Kejap. Yeah. Lemak kuning memang kena pedas. Tak. Dia just nice. Itu yang Diva nak puji sebab dia punya pedas just nice. Maknanya balance tau. Dia macam memang terasa pedas dia tapi di hujung-hujung siaran terkendala. Tak, dia kebanyakan orang buat ni pedas macam ni tak boleh nak makan dia terlampau nogori. Nogori mak dia. Dia mengutuk. So ni ambil satu sudu bagi sini rasa sudu. No, I don't know how to sudu. No, tak, kedut. Okay. Rasa kuah. Tak, you rasa kuah. Ya, ambil. Baru nanti Kak Mei bagi. Adik, bagi satu sudu. Nak bagi sini rasa. Anyway, keep it up. Sebab ini kalau makan nasi panas-panas, ada telur goreng. AG. Telur goreng je. Kan? Very dia sedap. Telur goreng boleh? Tak, kalau abang boleh buat telur goreng, ada nasi sikit je. Nasi setengah je. Nasi setengah, kalau telur goreng dah jangan lawan. Telur dada ke mata? Telur bodoh tu, telur dada. Tak, telur mata lah. Jangan telur besar-besar tu lah, sikit je. Nak bagi selera tu naik. There you go girl. No, cannot. Okay. Tak, you kena sedut. Sedut. Tapi memang okay. Sebab dia tak pedas. Okay, go back. Baru main mantau ni. Tak apa. Kamu buat action. Ini action. Okey. Warung AG. AG apa yang istimewa food ni nampak macam sedap. Okey, dia ada 3 mi Bandung. Yang ada dekat depan kita ni 2 mi Bandung. Apa? Ini ialah tahu bakar. Tahu bakar dia. Oh my god. Tahu bakar. Ini apa? Sup apa? This is mi Bandung. Tak ni. Ni mi Bandung. Oh ni mi Bandung dia. Okey, satu untuk Cindy eh. Cindy punya mi Bandung biasa. Allah nampak sedap sini. Tapi harap tak pedas sebab Diva tak kasi cili. Dia ada, so ini dia ada beberapa kategori ini, tapi kita viral kan AG punya kejora ni. Mi Bandung eh, bukan mi rebus, mi apa tak ni mi Bandung. So Diva nak terbalikkan shot ni sebab tengah nak rasa. Oh my god, sedapnya AG. Bukan propa ya, sebab Diva nak puji dia tak pedas. Kalau sekolah tak. Bukan kau. Latest. Dan Diva rasa apa ni, dia punya tahu bakar. Tahu bakar dia. Like, oh my god. Dia punya whatever he says is really funny. I know it's offensive, but it's really funny. Oh my god. It's not cultural. The sauce is very kamu masih buat sini semua. The sauce is very. Yeah. Ini kalau sini, the sauce is very. Nah, you rasa the sauce. Oh, boleh sih pun. So, kamu buat sendiri. Buat sendiri. Memang berkuat. Okay, dan Diva nak komen sate dia ya, kakak rekod sate abang apa tadi? Abang Acik. Ini sate ribut. Ada sate ribut. Sate ribut.
Oh my god. Tadi. Sebab daging dia just nice, tak keras. Boleh dimamah walaupun gigi aku dah tak ada. Tengok tu. Komen. Boleh dimamah. Ha, walaupun gigi aku dah semakin hilang. Just nice. Just nice eh, walaupun tengok gigi aku dah rongak. Kalau gigi aku rongak, bukan gigi mak kau. Aku ni suruh Abang Wan datang makan je, tapi dia bebel daripada tadi. Aku tak tahu bila dia nak makan. Tak, memang Diva terpaksa apa panggil food review. Dia tak nanti dah kenyang, dah licin, food review mana, apa ke mana kan. Jadi kita komen awal-awal, betul tak kak? Jadi you all yang tengok ni, tolong datang tempat ni, nama apa? Salai Master. Macam-macam makanan di belakang badan utama, daripada kau pergi kedai-kedai yang konon viral tu, rasa sampah! Jangan marah. Tiba-tiba rasa sampah.